Okey, dah habis, tak ada apa dah dalam ni. Assalamualaikum tuan-tuan. Hari ni saya nak share dengan tuan-tuan lagi satu mesin untuk kaki-kaki DIY ataupun bagi tuan-tuan yang memang bekerja dalam bidang kerja-kerja besi. Sebelum ni saya pernah share tentang satu mesin welding MIG gasless. Maksudnya mesin welding MIG yang tak menggunakan gas. Tapi hari ni kita ada pula mesin untuk plasma cutter. Dan apa yang menariknya, plasma cutter ni lain daripada yang lain. Sebab kebiasaannya untuk plasma cutter ni kita perlukan gas. Yang ni kita tak perlukan gas juga ataupun gasless lah. Jenama mesin ni Heatbox model HBC 5500. Kalau tuan-tuan masih ingat, mesin welding hari tu yang saya share dengan tuan-tuan, mesin MIG tu brand yang sama daripada Heatbox. Tapi sebelum tuan-tuan buat andaian, oh ni mesti sponsor video lah ni. Jadi saya akan cerita sebuah sedikit dengan tuan-tuan tentang jenama ni. Kenapa saya pilih ataupun saya terus review jenama ni. Ni mesin welding MIG gasless yang saya share dengan tuan-tuan sebelum ni. Dan tujuan asal saya beli mesin welding ni adalah untuk gantikan mesin welding saya yang besar gedabak tu, yang gunakan gas tu. Yang tu agak berat, saya nak bawa ke sana ke sini memang tak boleh lah, terlampau berat. Jadi sebab itulah saya beli mesin ni. Dan daripada video tu, mula tu saya tak tahu, rupanya ramai juga yang beli mesin ni. Kemudian ada seorang yang beritahu saya, bang saya tak boleh nak beli, bang dah out of stock. Kemudian pada hari yang sama dah semakin ramai juga yang tanya benda yang sama. Jadi saya pun kontak baliklah seller yang jual mesin ni. Saya beritahu dia, mesin ni dah out of stock, ramai yang tanya yang nak beli. Kemudian dia tanyalah, kenapa tiba-tiba ramai orang dekat Malaysia order mesin ni. So saya pun bagi tahu lah, saya dah buat video, saya dah sharekan link untuk orang order mesin ni. Kemudian tu bila dah sembang-sembang pun dia offer saya untuk collaboration untuk promote brand Heatbox ni. Dan saya pun sebenarnya Heatbox ni bagi saya brand yang baru. Saya pun tak tahu kualiti dia untuk tempoh masa yang panjang. Jadi apa yang saya beritahu dia, saya boleh review mesin dia, saya boleh test mesin dia. Dia cuma perlu hantar mesin kepada saya, tapi dengan syarat saya boleh cakap apa saja yang saya rasa dengan produk-produk daripada Heatbox ni. Sebab itulah saya tak kenakan sebarang bayaran kepada Heatbox. Saya cuma perlukan mesin untuk kita test. Kalau okey, saya cakap okey. Kalau tak okey, kita cakap tak okey. Sebab benda ni bagi saya penting. Kita beli untuk kita guna untuk buat kerja, untuk cari pendapatan sampingan. Kalau beli mesin tak okey, memang bermasalah lah. Kalau tuan-tuan masih ingat, masa saya review mesin ni, saya dah dapat satu job untuk welding pintu. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan sekarang ni, mesin ni dah balik modal dah. Kalau ikutkan masa saya beli hari tu, sebab saya beli complete set, saya beli mesin, helmet baru, glove ada 2. Kemudian saya beli dengan set untuk TIG. Pada tu harga semua sekali complete set RM526. Tapi kalau tuan-tuan beli mesin saja, kalau tak silap saya harga dalam RM300. Tambah lagi ada voucher, tuan-tuan dapatlah harga dalam 200 lebih lah, kita cakap dalam RM300 lah untuk mesin welding MIG gas ni. Ya, untuk hari ni pun untuk plasma cutter ni pun dia bagi sekali dengan kupon kod. Nanti saya akan letakkan link dekat bawah, link untuk tuan-tuan beli plasma cutter ni bersama dengan kupon kod, dapat lagi diskaun. Alhamdulillah, walaupun saya ni bukanlah professional welder, bukanlah saya buat kerja welding ni full time, adalah 2-3 job macam tu tuan-tuan, dah balik modal lah, alhamdulillah. Selesai cerita tentang mesin MIG ni, sekarang ni fokus kita adalah untuk mesin ni. Ni mesin plasma cutter untuk kita potong besi. Saya akan buka dulu semua aksesori yang ada ni, kemudian saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan apa yang kita dapat dengan mesin ni. Yang penting ada user manual. Dan sebenarnya tuan-tuan, inilah kali pertama saya akan gunakan mesin plasma cutter ni. Sebelum ni pun memang saya tak pernah gunakan langsung plasma cutter. Dan yang ni pula dia lain sikit sebab dia tak gunakan gas, dia gunakan kompresor. Yang ni kita panggil sebagai air plasma cutter. Biasanya kalau plasma cutter kita gunakan gas, yang ni tak gunakan gas. Yang ni dia punya cutting torch. Inilah peralatan dan juga aksesori yang ada dalam kotak tu tadi yang datang bersama dengan mesin ni. Pertama sekali kita ada user manual. Yang kedua kita ada grounding ataupun earth clamp. Yang ni hose. Kalau mesin yang biasa kita panggil sebagai gas punya hose lah. Tapi yang ni sebab dia guna angin, so kita panggil sebagai air hose. Kemudian dia bagi clamp untuk hose ni nanti. Ada consumable item untuk kita punya cutting torch. Kemudian kita ada cutting torch
Dan mesin lah ni saja yang ada dalam kotak tu tadi. Harga mesin ni tuan-tuan RM636. Tapi tu belum tolak lagi diskaun bila tuan-tuan gunakan voucher. Dan untuk voucher tu saya letakkan dekat bawah dekat video description. Mungkin saya tak tahulah, mungkin harga dalam 500 lebih untuk tuan-tuan dapatkan mesin ni nanti. Dan lagi satu, saya pun tak tahu adakah harga ni adalah mahal ataupun murah untuk mesin plasma cutter. Lebih-lebih lagi untuk plasma cutter yang tak menggunakan gas, menggunakan air compressor. Dan sebut tentang air compressor ni, sama ada mana yang lebih mudah, sama ada gunakan plasma cutter yang menggunakan gas ataupun yang menggunakan kompresor ni. Yang tu saya pun tak dapat nak cakap apa-apa lagi sebab ni first time saya nak gunakan plasma cutter. Tapi saya rasa kalau tuan-tuan nak gunakan mesin ni dekat bengkel, dan kebanyakan bengkel memang ada kompresor, saya rasa tak ada isu kot kalau tuan-tuan gunakan kompresor. Tapi kalau nak bawa pergi site, saya rasa macam beban sikit lah. Sebab kalau kita bandingkan kompresor dengan gas, lebih mudah bawa gas. Kompresor satu adalah besar, berat dan kita perlukan power. Gas tak perlukan power, cuma perlukan power untuk mesin sajalah. Itu kalau untuk site. Tapi kalau untuk bengkel, untuk kedai ataupun dekat rumah yang tuan-tuan memang ada kompresor, bagi saya bagus jugalah, tak payah kita nak refill gas lagi dah. Jadi masing-masing ada pro and con. Kita tengok bahagian depan dulu. Depan atas ni cuma ada satu knob untuk control current. So saya rasa untuk plasma cutter ni benda yang kita akan kontrol secara electrical adalah current. So ni dia punya knob untuk kontrol current, nak naikkan ataupun nak turunkan. Yang ni untuk sambungan kita punya cutting torch. Kemudian yang ni untuk sambungan switch untuk trigger dekat cutting torch ni. Ni sambungan dia, maksudnya untuk cutting torch ni ada dua tempat kita akan sambung. Satu dekat sini dan lagi satu untuk sini untuk switching. Yang ni untuk clamp. Dekat belakang pula kita ada regulator untuk kita kontrol tekanan angin yang akan kita sambungkan semasa kita potong nanti. Ini untuk sambungan hose untuk angin. So dekat sini ada regulator untuk kita kontrol tekanan angin. Untuk kita nak kontrol tekanan angin nanti, kita tarik ke atas, kemudian kita berilah pusing sama ada nak tinggi ataupun nak lebih rendah. Saya nak sentuh sikit tentang power sebab dalam video yang lepas ada yang tanya, mesin welding tu boleh tak guna plug dekat rumah? Jawapan dia boleh tuan-tuan, sebab mesin ni masih lagi menggunakan 3-pin plug biasa, dia bukan mesin 3-phase. Dan sedangkan mesin saya yang besar tu, yang biru tu pun, itu pun masih lagi gunakan plug 3-pin. Boleh cucuk dekat plug dekat rumah tuan-tuan, jangan risau. Dan ada juga beberapa soalan yang menarik dekat ruangan komen berkenaan dengan mesin welding tu. Antaranya adalah tentang kalau kita nak gunakan mesin welding tu dengan generator, berapa minimum output daripada generator yang kita perlukan untuk kita operate mesin welding tu. Tapi sampai sekarang saya belum ada masa lagi untuk test, untuk kita tengok berapa watt sebenarnya yang diperlukan oleh mesin welding tu. Jadi soalan tu sebenarnya membuka ruang untuk video seterusnya nanti, yang mana kita akan tengok balik mesin welding tu. Kita akan test, kita nak tengok berapa watt sebenarnya yang mesin welding tu perlukan. Dan lagi satu, kita akan tengok dari segi penggunaan tenaga, supaya kalau kita plan nak gunakan mesin welding tu dengan portable power station, tak kisahlah sama ada beli yang dah siap ataupun kita nak DIY, kita boleh tentukan saiz bateri ataupun kapasiti bateri yang sesuai untuk mesin welding tu. Jadi kita tengoklah dengan kapasiti yang kita ada tu, berapa lama kita boleh welding. Saya dapat idea ni minggu lepas sebab saya pergi buat kerja dekat satu site tu. Memang ada orang tengah piling sambil welding lah, sebab dia gunakan 2 batang konkrit piling tu. Jadi bila dah piling satu, tambah lagi satu, dia akan welding. Setiap kali dia nak welding, dia akan start generator. Dan masa tu kita nak bersembang pun dah tak dengar lah sebab bunyi generator yang kuat. Jadi saya dapat idea, apa salahnya kalau kita cuba kita buat portable power station DIY khas untuk mesin welding tu. Yang tu dalam next video nantilah. Untuk sambungan, kita sambungkan dulu earth clamp ni. Kita masukkan ikut slot ni dan kita pusing ke atas. Untuk cutting torch, buka dulu dia punya cover ni, masuk dan kita pusingkan saja. Kemudian lagi satu untuk trigger switch, ini pun ada slot. Sebelah belakang kita kena pasangkan hose untuk sambungan ke kompresor nanti. Okey, untuk sambungan kita semua dah siap. Apa yang kita sambung tadi, first kita sambungkan earth clamp, kemudian kita punya cutting torch,
kita sambungkan hose untuk sambungan kepada kompresor untuk angin. Dan saya rasa untuk sambungan ni agak mudah lah, walaupun ni first time saya nak gunakan plasma cutter ni. Dan sebenarnya dulu walaupun saya pernah belajar dekat sekolah menengah teknik, saya ambil kejuruteraan jentera. Masa tu apa yang saya berpeluang untuk belajar cuma arc welding, arka, gas dengan MIG. Seingat saya plasma cutter tak ada diajar, mungkin sebab plasma cutter ni dulu memang bahayalah pakai gas. Masa tu baru tingkatan 4, tingkatan 5. Saya rasa tak ada lah plasma cutter, dan ni mungkin pengalaman pertama saya lah untuk gunakan plasma cutter ni. Jadi untuk ni dari segi sambungan semua dah okey. Cuma sekarang ni kita nak test. Kita test sambil kita belajar. Tapi yang penting kita kena berpandukan kepada manual dan kita ikut semua peraturan-peraturan untuk keselamatan. Tapi target kita hari ni janji boleh potong saja. Kita potong besi tu putus, kira okey lah. Tentang potong cantik tak cantik tu, yang tu kemahiran lah yang kita akan dapat dari masa ke semasa bila kita gunakan mesin ni nanti. Tapi yang pasti semakin kerap kita guna, kita akan jadi semakin mahir. Di awal video tadi pun saya ada mention, plasma cutter yang kita nak gunakan ni adalah air plasma cutter. Jadi kita perlukan kompresor semasa kita nak gunakan plasma cutter ni. Kompresor yang saya ada ni daripada Daewoo, 50 liter, motor 2.5 horsepower. Dan sebenarnya ni bukanlah, bagi saya bukanlah the best kompresor, tapi saya beli kompresor ni hari tu sebab saya ada satu projek yang perlukan kompresor. Saya tak ada masa yang lama untuk survey, jadi saya beli je lah kompresor ni. Tapi harga dia agak murah, lebih kurang dalam RM499. Saya beli ni kalau tak silap saya dalam 3 ataupun 4 tahun lepas, sampai sekarang pun masih boleh berfungsi, masih boleh digunakan walaupun ini hanyalah kompresor yang murah saja. Selalunya sebelum saya nak beli tool, saya nak beli mesin, saya akan buat research dulu. Saya nak tengok mana brand yang bagus, mana model yang bagus sebelum saya beli. Tapi yang ni sebab itu saya tak ada masa untuk buat research, saya beli saja yang ni. Saya pergi kedai, test, okey, ada angin keluar, bayar, bawa balik. Tapi seboleh-bolehnya sebelum kita nak beli peralatan-peralatan macam ni, kita kena research dulu, nak tengok sama ada benda ni sesuai ataupun tak dengan kita. Dan untuk kompresor sekarang ni pun dah ada kompresor yang menggunakan bateri, cordless pun dah ada sekarang ni. Jadi kalau tuan-tuan nak beli kompresor, tuan-tuan tengoklah. Sebenarnya kita tengok pada penggunaan. Dekat mana kita nak gunakan kompresor dan apa tujuan kita nak gunakan kompresor tu. Kalau tuan-tuan nak beli kompresor untuk kedai, untuk bengkel, belilah yang lebih berkualiti. Untuk saya jarang menggunakan kompresor. Kadang-kadang saja ada setengah projek yang perlukan kompresor. Jadi saya beli yang murah saja dah cukup untuk saya. Tapi kalau tuan-tuan nak bawa pergi site, nak gunakan dengan nail gun yang tak perlukan kompresor yang besar, mungkin tuan-tuan boleh beli kompresor yang cordless menggunakan bateri. Cuma kompresor ni kalau jarang-jarang kita guna, dekat dalam tank tu dia akan ada banyak air, dia akan ada banyak wap. So kat sini saya memang dah gunakan satu filter untuk tapis air supaya air takkan keluar dekat sini. So saya akan, untuk sambungan ni saya akan gunakan juga filter ni. So kita akan buka bahagian ni. Dekat hose yang kita sambung kepada plasma cutter tu, saya dah pasangkan dengan easy connect connector ni. Ini saya beli kat kedai hardware, harga dia lebih kurang dalam RM3.5 saja. Hose ni agak kecil, saya panaskan. Kemudian saya masukkan dan saya pasangkan dengan hose clamp ni. Bila kita guna easy connect ni, mudahlah kita nak sambung antara plasma cutter dengan kompresor. Kalau nak buka, kita tarik je kat sini. Nak pasang, lepas saja, dia akan lock lah. Okey tuan-tuan, untuk kita test potong menggunakan plasma cutter ni, saya terpaksa potong dekat dalam sebab kompresor dekat luar. Kalau saya potong dekat luar, tengah kita potong nanti, kompresor running, bunyi akan jadi bising lah. So sekarang ni kompresor dekat luar dan kita akan potong dekat dalam store ni. Tapi dalam store ni bunyi bergema sikit lah. Yang penting tuan-tuan boleh nampak macam mana kita potong dengan menggunakan plasma cutter ni. Untuk kita potong, jangan lupa pasangkan earthing ground. Sekarang ni bolehlah kita onkan mesin. Dan untuk current ni saya nak cuba dulu dengan 30A. Dan saya pun tak tahu berapa nilai current yang sesuai berdasarkan ketebalan besi. So kita akan cuba dulu dengan 30A. Okey, tebal besi ataupun tebal plate yang kita nak potong ni adalah 6mm. So sekarang ni kita akan potong besi tebal 6mm dengan current 30A.
Kesilapan saya yang pertama tadi sebab saya potong terlalu laju. So kalau kita perlahankan sikit dia akan potong habislah. So ni pun agak laju, kalau kita perlahankan lagi mungkin akan terus jatuh ke bawah. Okey, masa saya cuba potong tadi tuan-tuan boleh dengar bunyi letupan. Jadi cara untuk kita elakkan daripada berlaku letupan tu, semasa kita letak, kita jangan tekan lagi dia punya trigger ni, kita letak dulu. Masa kita nak potong baru kita tekan trigger ni. Okey, kita akan cuba sekali lagi. Dan setakat ni apa yang saya dapat belajar, yang pertama sebelum kita nak potong ni, kita jangan tekan dulu trigger ni. Kita letak dulu, kita dah ready nak potong baru kita picit trigger ni. Kemudian kita akan tarik perlahan, jangan terlampau laju. Kalau besi yang nipis mungkin kita boleh potong dengan lebih laju, tapi untuk besi yang tebal macam besi ni 6mm, saya set current pada 50mm sekarang ni. Tu pun kita kena tarik perlahan sikit baru dia akan potong dengan sempurna lah. Okey, tali potong dah putus. Untuk pertama kalinya saya dah rasa semakin selesa untuk menggunakan mesin ni. Sebenarnya tadi takut-takut juga. Dia dah pakai confident tu, cuba lagi lah. Okey, inilah potongan kita yang terakhir tadi tuan-tuan. Semakin baik berbanding dengan yang pertama tadi. Tapi yang ni alhamdulillah dah semakin cantik, dah flat. Kalau yang ni kita tengok ni potongan dia macam agak sengit sikit. Kalau tuan-tuan boleh nampak. Jadi saya dah dapat belajar lah 2-3 benda. Yang pertama, macam tadi kita jangan squeeze dulu trigger tu, kita letak. Masa kita dah ready nak potong baru kita akan tarik perlahan. Kemudian jangan terlampau laju kalau kita potong besi yang tebal. Dan kalau tuan-tuan nampak ni yang lebihan ni, yang ini sebab besi ni tebal, ini memang normal. Yang ni nanti lepas kita dah potong kita boleh grind lah. Tapi kalau untuk besi yang nipis, dia akan kurang lah lebihan-lebihan ni. Ini adalah kesan peleburan besi masa kita potong tadi. Sebab besi ni tebal. So inilah hasil dia tuan-tuan. Bagi saya apa yang saya nampak, plasma cutter ni sesuai kalau kita gunakan untuk kita potong besi-besi yang tebal. Kalau besi yang nipis mungkin kita boleh gunakan grinder saja. Tapi untuk besi yang tebal macam ni adalah lebih cepat kalau kita potong dengan menggunakan plasma cutter. Macam saya cakap tadi lah, kalau untuk besi yang nipis, untuk potongan yang pendek saja memang saya akan gunakan grinder. Tapi untuk plate yang tebal macam ni memang saya rasa plasma cutter lebih baiklah untuk kita potong besi. Kalau tuan-tuan boleh nampak, potongan tadi sebenarnya agak cepat kalau kita nak bandingkan dengan menggunakan grinder. Cuma tadi masa peringkat permulaan saya pun rasa macam takut-takut juga bila nampak api yang banyak keluar masa kita potong. Lama-kelamaan saya dah rasa semakin selesa dan kita pun dah faham macam mana cara menggunakan mesin ni. Ini yang tadi memang nampak sengit. Dan ni alhamdulillah dah semakin lurus, dah tak ada dah yang sengit. Cuma lebihan ni banyaklah, tapi lebihan ni macam saya cakap tadi, ini sebab besi yang tebal. Kalau plate yang nipis, dia biasanya dia akan smooth, kita tak akan nampak lah lebihan ni, memang tak ada lebihan ni. Tapi ni pun tak ada masalah, kita boleh grind, dia mudah saja keluar. Okey tuan-tuan, itulah sebuah sedikit yang dapat saya sharekan dengan tuan-tuan tentang air plasma cutter ni. Dan macam saya cakap di awal video tadi, inilah kali pertama saya gunakan plasma cutter dan inilah plasma cutter saya yang pertama. Kalau kita nak bandingkan penggunaan plasma cutter ni dengan kaedah pemotongan lain, seperti contoh menggunakan grinder ataupun metal cut off saw, dia bagi saya, apa yang saya nampak, setiap peralatan, setiap mesin ni ada dia punya fungsi tertentu. Sebagai contoh, kalau kita nak potong besi yang nipis, kecil saja potongan kita nak buat tu, memang lebih mudah kita gunakan grinder. Tapi untuk besi yang besar, luas permukaan yang lebih besar, saya rasa plasma cutter lebih sesuai lah. Dan bagi saya sendiri pun sampai hari ni, walaupun saya gunakan juga grinder untuk potong besi yang kecil, potongan yang pendek, tapi saya sentiasa rasa risau, rasa takut tu memang ada. Sebab kita tahu banyak kemalangan
yang kita tengok semasa menggunakan grinder. Dan sampai sekarang pun nama dia masih lagi grinder, bukan cutter. So grinder adalah mesin canai ataupun pencanai, cutter adalah pemotong. Yang ni nama ni adalah plasma cutter, grinder adalah grinder pencanai. Bukanlah saya kata tak boleh gunakan langsung grinder, saya pun guna juga. Tapi kalau banyak kita nak potong, jumlah yang banyak, bila semakin kerap kita guna, risiko kemalangan tu pun akan meningkat. Jadi bagi saya, kalau untuk potongan yang kerap, banyak, dalam jumlah yang banyak potongan kita nak buat, lebih elok tuan-tuan gunakan metal cut off ataupun gunakan plasma cutter. Terutama untuk besi-besi yang tebal, lebih baik kita gunakan plasma cutter. Memang betul, gunakan grinder pun kita boleh potong besi yang tebal. Tapi bagi saya agak takut. Saya memang tak berani nak potong besi yang tebal menggunakan grinder. Sebab kita tahu, grinder ni, dia punya mata grinder tu dia memang mudah patah. Kita takut masa dia patah tu, dia akan pelanting kena mata, kena badan kita. Jadi risiko tu memang tinggi lah. Dan saya kalau besi yang nipis, pendek, memang saya potong pakai grinder. Tapi kalau yang besar, saya agak takut lah nak potong menggunakan grinder. Tapi tak adalah sampai setiap kali nak potong yang pendek, yang kecil pun nak gunakan plasma cutter ni. Saya rasa ada masa saya akan gunakan juga grinder. Tapi untuk potongan yang berulang kali, jumlah yang banyak, saya akan gunakan metal cut off saw ataupun plasma cutter ni. Sebagai contoh, kalau kita nak potong dalam bentuk bulatan, bentuk ukiran ataupun bentuk-bentuk yang pelik-pelik sikit yang tak boleh kita nak potong menggunakan grinder ataupun metal cut off ni, kita akan gunakan plasma cutter ni. Tentang kemahiran skill nak potong tu, benda tu perlukan latihan. Semakin kerap kita berlatih, semakin kerap kita guna, insya-Allah kita akan pandai, kita akan mahir menggunakan plasma cutter ni. Dan untuk tuan-tuan dapatkan plasma cutter ni nanti, tuan-tuan boleh tengok dekat bawah, dekat video description. Saya akan letakkan link untuk tuan-tuan beli plasma cutter ni berserta dengan kupon kod untuk tuan-tuan dapat lagi diskaun. Jadi nampaknya sampai setakat ni saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Aquaponics Malaysia. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.